istiqamah dan lurus seperti ini Susah dijumpai orang di dalam masyarakat hari ini Saranan daripada Syekh al merhum Dia kata dalam disusun dalam kitab ini Penting untuk kita istiqamah Berada di jalan yang lurus Kalau berburak-burak, bercakap-cakap tu Tak cakap lain, sembang lain, di depan lain, di belakang lain Itu maksudnya Cakap dekat okay, depan ni lain Dekat belakang dia cerita lain Walaupun sikap atau sifat ini Kata Syekh yang dikarang kitab ni Tahun 1981 tuan puan Cerita zaman tu dah tak ada dah Susah nak jumpa orang macam tu dalam masyarakat Pada hari itu pada tahun itu Itu 1981 Sekarang ni 2025 rasanya lagi susah lah kot Kan? Eh, kalau tahun 1981, Syekh kata susah nak jumpa. Sekarang ni mungkin susah lagi lah. Apatah lagi kalau orang yang lurus, yang baik, yang istiqamah ni, cakap depan kita macam tu lah. Di belakang kita pun macam tu lah. Zaman sekarang macam-macam cakap kata, kau jangan lurus sangat. Nanti nanti kena pijak ada orang pula. Macam-macam kan? Tahu kan? Hmm. Tapi inilah yang disarankan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istiqamah dan lurus di dalam hidup seorang muslim dan sikap tegas di dalam hidupnya itu bukan hanya sebagai satu akhlak yang mudah dipakai atau ditinggalkan. Tetapi ialah satu perintah dari Allah Subhanahu wa taala yang disebut oleh Allah dalam Quran Innal ladzina qalu rabbunallahu tsummastaqamu tanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafou wa la tahzanou wa abshirubil jannatil lati kuntum tuadun sesungguhnya orang yang mengatakan tuhan kami ialah allah subhanahu wa ta'ala kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan janganlah kamu takut dan janganlah kamu merasa sedih dan bergembiralah dengan syurga yang telah dijanjikan Allah Subhanahu wa taala kepadamu tuan-tuan tengok dalam zaman orang yang teguh dengan pendirian teguh dengan agama Allah teguh dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah kata apa waabasyiru bil jannah bergembiralah kamu dengan syurga Walaupun dalam masaan orang yang kata kalau buat jujur, buat baik-baik, buat lurus ni, orang kena pijak lah, orang cakap macam-macam tapi dia kekal teguh dengan pendirian. Apa kata Allah? wa bil jannah. Dia akan diberikan khabar gembira dengan syurga yang disediakan untuknya. Saya sedari tuan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala. Zaman sekarang ni zaman mencabar, zaman yang kita kalau sebut dengan sunnah ni dah jauh dah dengan perintah Allah dan perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saat orang yang mungkin dah biasa dengan penyelewengan, penipuan, ketidakjujuran, tak amanah dan sebagainya. Eh? Tapi kita nak menegak dan teguh pendirian dengan sikap amanah, sikap jujur. Dah susah dah zaman sekarang ni tapi kalau kita tegal, tekal dengan pendirian teguh dengan pendirian thumma kata Allah dalam Quran kamu teguh kamu istiqamah apa Allah kata dalam al-Quran ni alla takhafu wala tahzanu jangan kamu takut jangan kamu sedih takut sebab apa takut mungkin kena pulau dekat orang takut kena mungkin kena sumpah kena palau ha? takut mungkin orang kata macam-macam wala -macam. tahzanu jangan kamu rasa sedih pula sedih mungkin tak ada orang nak kawan Mungkin jadi orang yang terasing. Mungkin tak ada orang yang nak dekat. Kalau maklumlah mungkin dalam suasana ketidakjujuran tu menjadi kebiasaan. Menjadi adat kebiasaan. Di satu-satu kelompok. Kita ni mungkin kekal teguh istiqamah. Menjalankan perintah Allah. Jadi orang yang jujur. Orang tak suka kita. Tak ada orang yang nak kawan dengan kita. Maka apa kata Quran? Walah tahgan. Jangan kamu rasa sodih pula dan Allah Taala bagi khabar gembira wa abshiru bil jannah. Allah bagi khabar gembira dengan syurga. Ha. tuan puan tengok itu mahar bagi orang yang kekal istiqamah dalam hidup dia. Kekal dengan pendiriannya, hidup mengamalkan sunnah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, kekal dalam kejujuran, kekal dengan amanah. Ganjarannya ialah syurga Allah Subhanahu wa taala. Betullah dunia ini bukan tempat untuk kita menerima ganjaran yang sebenar-benarnya tapi yang sebenar ganjaran kita dapat ialah di akhirat betul lah kata Imam Ghazali kata dunia ni macam kita mimpi kita cuma akan sedar daripada mimpi ini... bila datangnya Sakaratul Maut datang Sakarat maka tu sedarlah dia daripada mimpi yang orang kata mimpi yang nyata lah hmm, duduk dekat dunia ni macam mimpi yang nampak sungguh-sungguh macam botol je ya, tuan-tuan besok masuk dah masuk sakarat datang malaikat masa tu soda ui rupanya ini tak ada apa-apa dia kata mimpi je dia kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala tersebut dalam surah Al-Fusilat ayat 30 tidak ada yang lebih tinggi daripada darjat istiqamah ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasakan sendiri tentang sifat istiqamah ini lebih-lebih lagi baginda sallallahu alaihi wasallam mengetahui betapa susahnya istiqamah itu hendak dicapai. Bagaimana besarnya pengetian dia dalam menentukan tempat kesudahan manusia. Kata Nabi, bila Nabi cerita tentang hebatnya istiqamah ni dia menentukan tentang pengakhiran kehidupan seseorang. Orang yang istiqamah kesudahannya telah ditentukan dengan sikap dengan karakter istiqamah tu. Ha, bukan senang nak istiqamah, tuan-tuan. Ada orang sebut kau ni berubah lah. Ubah jadi orang lebih baik. Ubah ni senang, boleh tuan-tuan, eh. Berubah ni senang. Nak berhijrah, boleh. Satu tempat yang mungkin susah nak buat ibadah, kita pun berhijrah ke satu tempat yang mudah untuk ibadah. Tapi yang paling susah ialah istiqamah. Istiqamah, dua benda paling susah. Satu berubah, yang kedua paling susah istiqamah dahlah kita ni nak berubah tu susah. Nak istiqamah tu sebenarnya lagi susah. Istiqamah ini bukan saja istiqamah berada berhijrah daripada perkara buruk kepada perkara baik. Tapi istiqamah juga dalam melakukan amal. Bukan senang nak istiqamah melakukan amal. Itu sebab Nabi pesan kepada Aisyah radhiyallahu anhu buatlah benda yang sedikit tetapi kekal istiqamah itu lebih baik solat dua rakaat duha yang dilaksanakan secara istiqamah tak ditinggalkan walau bagaimana keadaan sekalipun kesusahan yang dihadapinya adalah lebih baik daripada dia buat berakaat-rakaat tapi tidak istiqamah ha, tu tu besarnya makna istiqamah istiqamah ni juga lebih baik daripada Karamah. Hmm. Ha, eh? Lebih baik daripada alfu karamah. Istiqamahnya kita dalam melakukan amal mujahadah kita sungguh-sungguh. Itu lebih baik daripada kita banyak bercerita tentang karamah-karamah kemuliaan-kemuliaan yang diberikan Allah kepada para wali. Kita syok sungguh tengok ada awan yang tulis kalimah Allah tulis kalimah Muhammad seronok kita sungguh tahu cerita ada wali Allah taala di Melaka misalnya masuk air dalam kereta pakai mineral tak tak masuk petrol tuan masuk air mineral jadi petrol betul seronok kita dengar cerita macam tu tapi kita lupa bahawa rupanya istiqomah itu lebih besar daripada maksud karamah tadi istiqomah apa? Istiqomah ni kekal dalam melakukan ketaatan tetap pendirian di saat orang lain yang mungkin mengganggu kita menggugah pendirian kita dengan agama Allah dengan ajaran Allah sebab Allah kata dalam surah Hud fastaqim kama umirta maka tetaplah kamu berada pada jalan yang benar sebagaimana kamu diperintahkan rupa-rupanya inilah yang ditentukan yang dilaksanakan yang diperbuat oleh para nabi dan rasul di saat banyak yang mengganggu pendirian Yang cuba menggugat dakwah dan pendirian Yang membawa risalah Allah Ta'ala ni pada Nabi dan Rasul Tapi mereka kekal istiqamah Walaupun mungkin sedikit pengikutnya ha, Itu sebab tuan Dalam cerita Agama Allah ni berada di jalan yang benar ini Pengikut yang ramai itu belum tentu Belum menjadi satu penentu Kepada kebenarannya seseorang Walid-walid ah, tu kan Kan ramai tu. <laughs> eh, Tapi belum tentu Ramai tu menjadi penentu Kepada kebenaran Belum eh. Sebab para Nabi dan Rasul Ada yang pengikut Eh tak ramai pun teman, eh. Nabi Yunus AS Ditolak oleh kaumnya eh, Masuk dan ditelan Oleh Ikan yang besar Ada yang kata ikan paus Ikan apa Tapi bosalah ikan tu boleh menelan seorang Nabi Allah Bersuruh Allah Masuk dalam perut ikan tu Golap Tapi doa ni Doa oleh Nabi Yunus AS Apa doa Nabi Yunus AS ha, Ni balik-balik boleh simpan Kalau hidup kita ni Rasa kena honyak Dengan ujian Allah Musibah daripada Allah Sampai rasa golap Tak nampak apa depan mata tu Sampai rasa macam Pandang depan tu rasa tak nampak pun oh, teraba -raba. Nak buat apa ni ya Allah Susahnya hidup aku ni Allah. Ah ha, baca doa Nabi Yunus. Bab Nabi Yunus berada dalam perut ikan yang gelap. Tak boleh nak cakap apa dah. Apa doa Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. Ah. Ha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. Surah Al-Anbiya ayat 87. Surah Al-Anbiya. Ha. Tidak ada Tuhan melainkan Engkau. La ilaha illa anta Maknanya tidak ada Tuhan melainkan engkau Ya Allah tolonglah aku ha, Subhanaka inni Maha suci engkau Sesungguhnya aku ini Berada di kalangan orang-orang yang zalim Tengok Nabi pun mengaku diri dia zalim naman. Nabi siapa yang mengaku diri zalim Nabi Adam AS Rabbana zalamna anfusana Wa illam tawfillana Wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Nabi Adam pun mengaku orang yang zalim Melanggar perintah Allah Ta'ala Tapi mohon taubat pada Allah Nabi Yunus AS meninggalkan kaumnya pun sama Mengaku orang yang zalim Baca mungkin disebabkan dosa-dosa kita Allah bagi kita musibah untuk membersihkan dosa-dosa kita Tapi Allah Ta'ala jawab lepas ayat itu Fas tajam Allah terus makbulkan doa Nabi Yunus AS Keluar dah daripada perut ikan yang besar itu Begitu juga sebelum tu ayat sebelumnya cerita tentang Nabi Ayub AS. Ha, dia bagi sakit yang macam-macam. Sama juga. Doa. Rabbi anni masaniyad dur. Wa anta arhamur rahimin. Doa pada Allah. Ngadu pada Allah. Allah keluarkan juga daripada sakitnya. Itu Nabi dan Rasul. Diuji oleh Allah Ta'ala. Tengok bagaimana mereka fastaqim. Kekal istiqamah. Seperti mana yang diperintahkan Allah. Bila lari. Diuji. Ali Allah back kembali balik pada Allah. Zikir pada Allah. Zikir puji Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. Puji Allah taala, mengaku diri ni zalim, mengaku diri ni salah, mengaku aku ni hamba Allah taala layak ya Allah kau nak hukum aku. Nampak? Ah ha, macam tu. Dia berkata tidak ada satu ayat turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di seluruh al-Quran yang lebih susah dan lebih payah kepadanya dari ayat ini. Nah, nak ceritakan ayat fastaqim kama umirta itu, ayat yang turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu di dalam seluruh al-Quran, ayat ini lebih susah, lebih payah diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya betapa besarnya cerita istiqamah. Ha, jadi benarlah kan tuan puan kan benda yang paling besar dalam hidup kita di surah. Sebab istiqamah inilah yang akan menentukan pengakhiran seseorang. Ha. Itu yang paling susah. Yang paling menakutkan kita itulah dia. Ha. Itu sebab kita selalu minta pada Allah Taala kan Allah makhtim alaina bi usnil khatimah. Ya Allah akhirkan kami ini ya Allah dengan pengakhiran yang pengakhiran yang baik itu yang paling kita risau yang paling penting kita istiqamah apa ada dalam hadis kata kalau seseorang itu di akhir hayatnya Allah dah tentukan dia ahli neraka di penghujung hayat itu walaupun dia beramal dengan amalan ahli syurga di penghujung hayat tu Allah akan jadikan dia beramal dengan amalan ahli neraka bukanlah hadis ini cerita macam nak ceritakan ketentuan dan buruknya Allah Taala tu nak bagi amaran nak bagi ingat tentang pentingnya doa kita pada Allah, pentingnya kita ni istiqamah dengan amalan gitu. Doa selalu pada Allah. <tutuk> Allah mastabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Tetapkan aku ya Allah dengan agama kamu, dengan agama engkau ya Allah dan ketaatan kepadamu wahai Allah. Doa selalu Itu tu tuan-tuan. Kan? Ada satu doa lagi. Doa dia apa? Rabbana <tutuk> hablana Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Yang tuan-tuan selalu baca. Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah jangan kau palingkan hati kami setelah engkau memberi hidayah kepada kami. Ha tu maksud doa. Ha, jadi lepas ni kalau imam baca doa tuan-tuan ingat. Itu doa tu tak apa tu. Doa nak tetap hati tu. Kekal dalam hidayah Allah Sebab apa? Pergi masjid Dapat semayang masjid Duduk belakang imam Itu hidayah paling besar Dalam hadis sebut Orang yang pergi solat berjemaah ni Orang yang pergi solat Khususnya solat berjemaah Dia telah mendapat hidayah yang besar Melalui solat jemaah dia Solat jemaah tu hidayah dia besar Di sisi Allah kalau Allah Ta'ala pilih kita pergi solat berjemaah, maksudnya Allah pilih kita untuk menerima hidayah yang besar daripada Allah. Ha, mana hidayah petunjuk Allah. Sebab apa? Ihdinas mustaqim. Imam. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus. Waladdallin. Ramai-ramai sebut amin. Ramai yang sebut amin tu bukan imam seorang. Ramai-ramai yang sebut. Maksudnya eh, betapa ramai yang jemaah datang itu amin dapat petunjuk hidayah Allah Ta'ala. Itu ha, maksudnya solat jemaah tu. Ha? dalam hadis disebut solat berjemaah ini hidayah paling besar di sisi Allah Taala. Jadi kalau lepas tak pergi solat jemaah ke masjid, pergi solat jemaah ke rumah, ada turun nak derajat lagi. Ha, eh, tak pergi solat jemaah tak solat jemaah ke rumah, solat dia sendiri turun lagi hidayah. Jadi eh, still lebih lah tapi kurang lah hidayah tu. Kalau dia tak sembahyang, ha, langsung dia lari terhindar berpaling dia daripada hidayah Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepada para sahabat baginda tatkala mereka berkata kepada baginda sesungguhnya telah cepat ubat kepada mu uban. Baginda bersabda sudah surah Hud dan saudaranya telah menjadikan aku beruban. Sambil baginda menunjukkan firman Allah Subhanahu wa taala fastaqim kama umirta maka tetaplah kamu berada pada jalan yang benar. Betapa beratnya ini terasa Nabi sallallahu alaihi wasallam rambut baginda itu cepat berubah sampai beruban. Betapa beratnya ayat Allah dalam surah Al Hud ini kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betapa besarnya maksud sebuah istiqamah. Ha. Begitu juga sesuai daripada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Seorang sahabat datang minta kepada Nabi tentang satu wasiat kepada Nabi yang engkau tidak perlu minta apa-apa lagi lah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, ini dia. wasiat dia. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam berimanlah kepada Allah thum mastaqim kemudian itu kamu beristiqamahlah. Ha itu. Tu je wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lain tak perlu dah iman kepada Allah dan Rasulnya kemudian istiqamah cukup itu telah maksudnya mencakupi semua wasiat-wasiat daripada ajaran-ajaran Allah subhanahu wa ta'ala kerana kemuliaan istiqamah ini seorang muslim akan berjumpa dengan saudaranya dengan satu muka saja tidak bermuka dua tidak mempunyai lidah bercabang tidak mengampu-ngampu tidak suka menikam dari belakang. Perbuatan negatif ini diancam keras oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya sejahat-jahat manusia ialah yang bermuka dua, yang menemui mereka itu dengan satu muka dan menemui mereka yang lain pula dengan muka yang lain. Seorang mukmin itu selamat dia daripada saudara mukminnya yang lain daripada lidahnya kita ni kalau sesama orang beriman dia tu saudara kita botol-botol jadi saudara kita ialah apabila kita selamat daripada mulut dia kalau kita tak selamat daripada mulut dia tu maksudnya bukan sebenar-benar saudara Islam gitu jaga-jaga tuan-tuan mulut-mulut ni kan apatah lagi orang yang namimah la yadkhulul jannah tak masuk syurga orang yang mengadu domba Orang duduk domba ni apa? Yang suka buat gaduh-gaduh. Mengacum-ngacum orang ni. Melagor-lagorkan orang. Tak masuk syurga kata Nabi SAW. Justru hati-hati tuan puan. Eh? Bila mulut ni. Kalau tak tahu apa-apa. Sonyam itu lebih balik. Eh? Ada orang bercerita tentang seorang yang lain. Elaklah diri pada. Buat-buat buik lah. Larilah. Jangan dongak. Sebab mengumpat ini syarikan. Syarikan orang yang mendengar dan orang yang mengumpat syarikan sama yo dua-dua dapat dosa yang sama ha jadi kalau ada yang sebab apa mengumpat ni dia takkan terjadi kalau tak ada orang yang nak dengar ha jadi ya habis selesai alhamdulillah kita tutup dengan satu ayat al-Quran innallazina qalu rabbunallahu summastaqamu dalam surah fusilat ayat 30 Sesungguhnya mereka yang berkata Tuhan kami adalah Allah Subhanahu wa taala dan kemudian mereka tetap istiqamah. Nah, itu ayat Al-Quran yang terakhir. Maksudnya tuan-tuan kita ni doa pada Allah selalu supaya kita ni jadi istiqamah di saat susah nak kekal teguh tetap pendirian dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala zaman media sosial zaman tengok kehidupan orang doket TikTok zaman ada WhatsApp zaman bercerita banyak semua cerita tentang orang ni kita doa selalu pada Allah semoga Allah kekalkan hati kita Allah masabbit qulubana ala dinika wa ala taatika doa lagi rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahab semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita dan kekalkan hati kita dan bersama dengan orang-orang yang beriman dan wa bil jannah dan mendapat khabar gembira dengan syurga Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak nanti kita sambung dalam tajuk yang seterusnya iaitu menziarahi orang sakit sebagai salah satu tanggungjawab seorang mukmin terhadap masyarakatnya segala baik itu datang daripada Allah شكرا أنكر المهندس أقول قَوْلِ هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل رب زدنا علما ورزقنا فهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم